Assalamualaikum kembali dalam 15 minit bersama YB dan kali ini Hani bersama-sama Yang Berhormat Manzri Nasib Ahli Parlimen Tenggara Johor. Assalamualaikum YB. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya YB pertama hmm. sekali kita nak tanya tentang apa pandangan balas YB berkaitan dengan titah diraja baru-baru ini. Titah diraja ini memang kita jangka Satu kita mengenali, kita taklah mengenali tetapi kita tahu karakter Uh, ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda kepada ah. ni tegas kan. Hmm. Jadi dia sampaikan pandangan-pandangan yang ikhlas yang perlu sebenarnya untuk membantu dan menuntuni hmm. eh hmm. perjalanan dewan itulah. Yeah. Satu je tentang sikap ahli parlimen kita hmm. kadang-kadang nak share sangat kita pun kadang-kadang ialah nak mempertahankan hujah masing-masing sometimes kita pick up fakta-fakta yang ringan daripada daripada apa media maya hearsay hmm. semuanya untuk Uh, mempertahankan kita punya hujah walau kita sepatutnya menjadi ahli Dewan Rakyat yang bertanggungjawab lah buatlah research uh -huh. kan sebelum nak perbahasan dan kalau ada debate di antara itu pun kita masih sempat lagi nak google hmm. untuk cari fakta supaya tidaklah menyeleweng sebab Dewan ni ditonton ni oleh semua lapisan masyarakat yeah. masyarakat kita yang di peringkat tertinggi sosialnya sampailah yang keser, ke lain-lain ni pun dan masing-masing ada naratif, pemahaman dan penilaian sendiri. Tapi kalau semua ahli dewan rakyat boleh menerima, mendengar pandangan ke bawah duli tuanku, mm -hmm. maka dapatlah dewan itu, yang dikatakan dewan yang mulia itu, membantu uh, masyarakat untuk faham perkara yang sebenarnya lah. Tentang mm. sikap kan. Kalau kita tengok sikap ahli parlimen pun dah macam, tak ramai ahli parlimen ni, 222 orang je. Banyak 200, 222 ni pun <laughs> macam tu, habis yang lain ber juta-juta rakyat ni nak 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 mencontohi siapa. Dan satu lagi tuanku sebut tentang biarlah dewan ini menjadi tempat semaraknya perpaduan. Ya. Jadi kalau uh -huh. tak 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 ditonjolkan uh -huh. imej ataupun optik perpaduan tu di dalam dewan, uh -huh. kita bimbang nanti dekat luar terikut-ikut. ikutlah. Uh -huh. Ya. Hmm. Semaraknya perpaduan. Kalau kita melihat juga kepada uh, pandangan daripada YB sendiri, hmm. naratif yang tepat untuk menggambarkan situasi terkini di sudut ekonomi inisiatif juga sebagainya di bawah pentadbiran Kerajaan Madani untuk gerakan perpaduan ini. Okey mana mana kerajaan pun dan terutamanya kerajaan sekarang ni lah kita hmm. kerajaan perpaduan madani ini memang berusaha berikhtiar untuk dua hal lah satunya hmm. kemakmuran negara keduanya untuk kesejahteraan rakyat dalam usaha nak mencapai kedua-dua maksud itu dia tetap datang dengan uh, orang kata tu obstacle daripada luar dan dalam juga okey so kalau kita tengok daripada luar contohnya tentang geopolitik sekarang ni kan dengan Donald Trump 2.0 hmm. Kemelut di Timur Tengah dan sebagainya hmm, yeah. Dan Di kala kita sedang berfikir Negara jiran kita pun di peringkat ASEAN misalnya, Sedang berfikir juga untuk memacu ekonomi dia Semua bergelut hmm. Kita pun belum sampai 5 tahun lagi daripada Era PKP tu hmm. Jadi semuanya tengah memulih Tengah nak membaik Tapi percayalah apa yang dilakukan oleh sebuah kerajaan Pelanjawan baru-baru ini yang dibahas Dan dibentangkan dan dibahas Sebelum sidang yang kali ini dan juga rancangan besi ke-13 yang akan datang ni dalam jun Julai yang tak dibentuk itu uh -huh. sememangnya untuk memastikan dua tadilah uh -huh. kemampuan negara dan kesejahteraan rakyat. Uh -huh. Dan daripada segi dalaman pula, kita <coughs> adalah halangan-halangan tu kan. Contohnya uh -huh. uh, halangan yang kita tengok kelaziman adalah tentang uh, pemulaan kita nak memacu TVET ni untuk uh -huh. menghasilkan uh, talent daripada kalangan orang muda kita yang suit dengan industri. Kalau kita tengok dekat Johor kita ada special economic zone mm -hmm. di announcekan ada 78,000 lebih peluang pekerjaan hanya 52,000 begitu yang dah hantar borang menunjukkan minat maksudnya ada lagi kelompongan so nak suit dengan usaha special economic zone tu perlukan bakat dan bakat itu yang hendak dilatih memerlukan masa juga mm -hmm. jadi tahun 2025 ini dan tahun yang sebelumnya kita menilai 2023 2024 kerajaan sebenarnya daripada segenap sudut cuba juga untuk fit selain untuk mensejahterakan rakyat, negara juga pasti kena dimakmurkan. Dan kalau kita tengok headline hari ini berkaitan dengan ekonomi kita ni adalah tentang show daripada bank negara bank dunia. Hmm. Eh, bank dunia kata Malaysia kena pesu balik, kena buat balik ataupun kena perkenalkan semula hmm. GST ataupun VAT. Hmm. So yang itu nanti saya pun kebetulan pertanian akan bahas memang saya saja aku membahas tentang ni Nak sebut pasal GST tu Jadi kebetulan Bank Dunia tu pun dah cakap Jadi saya pun akan Bercakap sebalik Baliknya balik, hmm. Bercakap semula lah hmm. Jadi semua orang kena Berlapang dada terbuka Untuk memastikan Negara ni makmur Dan hmm. rakyat itu sejahtera. Okey, hmm. kita dah masuk penggal keempat ni YB. Hmm. Maknanya waktu yang singkat jugalah pejam cerit pejam cerit Kurang tiga tahun kita akan berdepan hmm. dengan PRU ke-16. Ya, yeah. yeah. jadi kita nak beri khusus kepada KPI YB sendiri di kawasan hmm. YB sendiri. Saya dulu masa saya bertani pilihan raya, saya cakap uh, nombor satu pendidikan, hmm. nombor dua peluang pekerjaan. Ketiga tu saya hendak memastikan perkara-perkara yang telah dilakukan hmm. oleh yang mendahului saya lah, yang yeah. sebelum saya ni. Daripada zaman Datuk Isyam Baik, Dato' Adaham baik, kemudian Datuk, apa Halimah Saddiq, kemudian balik kepada Datuk Sri Dato' Adaham. So saya nak menjaga apa yang dia ada buat lah. Balai Raya pun dah mula bocor, bumbung. Hmm. Jadi okay. yang itu saya nak selesaikan. Sekolah-sekolah okay. yang diberi soyok, yang diberi laluan gajah misalnya, dah mula memburuk, saya kena baiki. Longkang yang dulunya lancar, semasa era mereka ni dah mula ada yang tombang, pecah dan sebagainya. Jadi hmm. itu tanggungjawab saya lah sebagai ahli parlimen yang dipilih oleh rakyat hmm. untuk Memperbaikinya Daripada segi pendidikan uh -huh. uh, Dah tahun ketiga dah Kita uh -huh. laksanakan program kecemerlangan akademik uh, Di peringkat paling tenggara lah Anak-anak uh -huh. tenggara yang cemerlang uh -huh. Syaratnya mesti 4A ke atas uh -huh. Sebab saya dulu SPM 4A uh -huh. Jadi saya anggap Yang lebih Daripada saya tu lebih pandai daripada saya Jadi uh -huh. setiap yang 4A, 5A, 6A, 7A, 8A Sampai tahap berapa A tu Saya bagi RM50 satu A uh -huh. Jadi kita belanja satu lebih ribu lah setiap tahun dah tiga tahun dah termasuk budak sijil tinggi pelajaran sijil tinggi agama dan mana-mana anak tenggara yang melanjutkan pelajaran ke peringkat diploma saya bagi 300 yang mana ke peringkat ijazah sarjana muda saya bagi 500 lah bukan saya lah maksudnya ahli parlimen tenggara uh -huh. sumbangkan itu Uh, pada saya perlulah dan penting Sebab masa zaman saya, saya tak rasa hmm. Jadi saya rasa saya kena buat perkara ini Dan satu lagi daripada segi tibet Kebetulan yang amat berhormat Datuk Seri Dr. Haji Ahmad Zaid Hamidi hmm. Melantik saya sebagai Pengerusi Lembaga Penasihat Malaysia China Institute Which hmm. is uh, Direct link lah dengan tibet ni hmm. Dan kebetulan pula Dunia ni ada dua kiblat tibet dia Satu Juma ni Satu lagi China So Malaysia China Institute ni memang untuk menala Perubahan tibet di negara inilah. So saya nak saya menggerakkan juga masyarakat saya untuk program Jom Tivet bermula tahun 2025 ni untuk yang mana-mana sebenarnya Tivet bukan peluang kedua okay. tapi saya nak mempelawa masyarakat supaya selepas habis jom masuk U tu nanti akan ada di Jom Tivet dan Tivet juga memberikan peluang yang besar kepada kepada masyarakat muda mm -hmm. di dalam tenggara yang saya saya rasa penting dan mustahak. Lah. So bercakap mm -hmm. juga tentang KPI tu ada tentang peluang pekerjaanlah. Mm. Di tenggara ini <coughs> kawasannya saya rasa luar bandar. Bukan luar bandar nak cakap tak bandar tu dia dekat aja dengan Kulai dengan Kota Tinggi tapi ya. luar bandar jugalah Daripada Kulai 20 minit, daripada Johor Bahru 40 minit, 30 minit. dengan Senai 30 minit. Kawasan yang betul lah tenggara ni. Daripada segi peluang pekerjaan, kilang ada mengata Di Senai ada kilang, di Pasir Gudang ada kilang, di Kulai pun ada kilang. Jadi daripada segi peluang pekerjaan tu ada. <coughs> Cuma di Tenggara tu sendiri ada industrial estate di bawah kerajaan negeri. Nama dia Taman Perindustrian Bandar Tenggara yang diuruskan dulu oleh Kejurah lah. So, bila mm. Kejuaralah tak take care kat situ bawah Majlis Daerah Kota Tinggi. Mm. So, itu saya dah bercakap tiga kali. Saya pun dah mempelawa menteri untuk datang. Daripada menteri dulu sampailah menteri yang sekarang. So, saya harap dah 2025 ni pun saya akan bawa lagi isu tu supaya Taman Perindustrian Bandar Tenggara dan ada satu lagi taman perindustrian kecil dekat Lukut. Mm. Kalau siapa pernah sampai dekat Lukut mm. tu kecil lagi Ada dalam 5 6 kilang. Tu pun boleh memberi Peluang pekerjaan kepada penduduk di Tenggara hmm. Dan untuk menyokong industri ini Jalan laluan Mestilah juga membantu uh, peniaga peniaga yang buka kilang ni rasa bolehlah miaga dekat Tenggara ni Sebab jalannya elok dan sebagainya So untuk 2024 Saya dapat elokkan jalan Daripada sepadan Keluang Which is Semerung lah to be specific hmm. Santak sampai sepadan Kulai hmm. Maksudnya daripada Bandar Tenggara Sampai Ocet Goh tu hmm. Walaupun tak pernah sampai tak saya pernah sebut sampai. nama tu Yeah. Jalan tu dah elok dan saya lampu kan. Dekat situ selalu berlaku kemalangan maut. Hmm. 6 orang mati sebab langgar lembu je. Oh, Jadi saya bukan pasukan khas, tangkap lembu-lembu haram ni. Hmm. Lembu yang tuannya tak mengaku bila berada di atas jalan. Hmm. Yang saya namakan dia lembu Pluto. Oh. Saya bawa tim saya Pluto. sembelih lembu yang kat atas jalan ni. Oh. So selepas peristiwa tu boleh tengok dekat saya punya medsos, ratus ribu orang like dan share. Selepas saya cakap, lembu kat atas jalan, kat atas jalan bos. Uhum. Ada anting-anting tak ada bos, lembu Pluto. Halal sebenarnya, sebenarnya dapat tu dua terus jaga Jadi ya, setiap peristiwa nah. tu Orang yang jaga lembu di sekitar kawasan Tenggara ni uhum. Dia sawit, ladang sawit, uhum. orang Felda, orang tak Felda pun ternak lembu juga Jadi dia dah mula insaf Tak ada lagi dah peristiwa tu, Alhamdulillah jangan berulang Pada Kemudian di tempat yang selalu beli. berlaku tu Saya letakkan perabot jalan, bekerjasama dengan pihak JKR uhum. Awas kawasan kemalangan macam tu lah uhum. Saya sebenarnya nak tulis Uh, awas kawasan kemalangan Lembu haiwan pintar menjadi bodoh kerana tuannya Tak sampai hati pula Jadi saya letakkan yang standard punya tu Dan saya lampukan jalan tu Memang daripada dulu tak ada lampu jalan tu Dah dilampukan So tahun 2025 ni <coughs> Saya pun dah jumpa dengan menteri tadi Saya nak perelokkan Sebagainya telah diperelokkan hmm. Jalan daripada Bandar Tenggara Ke Sempang Air Terjun Kota Tinggi okay. So saya akan perelokkan Minta peruntukan yang mana tak elok tu Dan saya nak lampukan lah beberapa tempat Supaya kurang berlakunya Kemalangan... Mm -hmm. ha, dan okay. yang paling menggembirakan saya... KPI tambahan... Se satu jalan baru... Dibina... Okay. Dengan peruntukan KKW... KKDW... Terima kasih Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi... Dan... Agensi pelaksananya JKR... Daripada kampung Rantau Panjang... Terus sampai ke Petri Jaya... 5km... 50 juta... Yang saya difahamkan tender akan dibuka pada bulan 3 tahun ni lah... Mm -hmm. So kalau... Jalan tu boleh dibuka... Dia macam ini. Dulu dibuat satu jalan. Kampung Rantau Panjang ni dia isolate sikit. Dia yeah. ada dua felda, Felda Bukit Ramun, Felda Bukit Pisau, Dia dalam. Orang tengah dia tahulah, masuk mm. ke dalam. Jalan tu Dato' Adam Hamid yang dapatkan. Sampai dekat Kampung Rantau Panjang. Kemudian ada satu sungai. Kubur dekat sebelah sini. Jenazah kalau mati Kampung Rantau Panjang ni, dia naik sampan. Pernah ada tergolek, pernah ada kes. Jadi Dato' Halimah Said buat jambatan. Mm. Jadi agaknya tuan tadi Zaman saya jadi di parlimen ni saya mohon-mohon dengan Datuk Zahid bersama dengan ADUN Pasir Raja uh, Rashid Ismail dah pahat hmm. 5 km. So kalau jalan ni tembus maksudnya hiduplah kampung ni. Jadi orang daripada Felda Sungai Sayong, Felda Pasir Raja, Felda Bukit Besar, Felda Bukit Ramu Rantau Panjang untuk ke Kota Tinggi hmm. dia akan lalu jalan ni dan tembus ke Jaya. Tempoh di Petri Jaya, samalah juga orang daripada sebelah sana, Feda Leng Yu, Petri Jaya, Kampung Semangat Dalam, Semangat Luar, Temenin, Lukut, Lukut Baru, Bukit Lintang, Sempak Ulu, Sempak Ilai, akan senang nak pergi ke sebelah sini pula. Okay. Jadi dia akan menaikkan ekonomi bagi masyarakat di tiga-tiga. Itulah. Hmm. Bagi. Tapi menarik, menarik hmm. Lebih sebab hmm. Lebih banyak guna river psychology. Eh? untuk menyantuni orang dekat sekeliling kawasan tu. Dan uh, saya saya nak tanya satu soalan yeah, ni sebab yeah. ini uh. memang wajib YB kena jawab. Wajib budak wat, wajib yang <laughs> Impian YB sebagai ahli parlimen ha. dan uh. juga motor kehidupan YB. Untuk tahun sekali dah mengemudi kawasan YB tu. Saya punya, dulu saya kerja kerajaan 17 tahun. Okay. Eh, di takdirkan Tuhan, saya kena berhenti lah. Yeah. Saya kerja 17 tahun tu di Jabatan Perdana Menteri. Okay. Seranta Felda, kemudian ke Kementerian Ekonomi sekejap kemudian uh -huh. balik ke Unit Perancang Ekonomi kemudian uh -huh. saya ke Majlis Tindakan Ekonomi berhenti di situ uh -huh. untuk bertanding daripada saya kerja sampai saya sekarang saya punya moto seronok bekerja seronok bekerja ya sebelum saya jadi YB uh -huh. Facebook saya nama dia Manzri Ejrikop Konores Ejrikop Konores adalah perkataan seronok bekerja yang dieja terbalik jadi uh -huh. Macam sekarang ni pun, saya pun bila orang tanya, yalah politik ni ada macam-macam kan. Mm -hmm. Tapi saya memahami tanggungjawab sebagai seorang ahli parlimen ni, saya dipilih oleh masyarakat mm -hmm. dengan majoriti yang telah diberikan itu, saya nak bekerja saja. Mm -hmm. Jadi selepas pilihan raya, orang UMNO ke, orang Barisan Nasional ke, orang tah parti apa pun adalah orang Tenggara dan mereka adalah di bawah tanggungjawab saya lah. So, mm. Jadi saya menguruskan dengan falsafah kerja saya sampai pakai daripada dulu lah. Hmm. Seronok bekerja. So, kau sekarang ni seronok bekerja juga dengan khidmat sebagai ahli parlimen negara. Terbalik kembali apa tadi, Boy? Seronok bekerja? Ajrikep Konores. Ajrikep Konores. -korn ha. Sampai Ayuh. saya dulu keluar kat Suat Khabar, hmm? majlis telah dihadiri oleh majlis ajdikat kolonial. Bapak saya baca surat itu, eh bila masa bapak kau <laughs> tukar nama? Saya kata, tak apa ni nama kat Facebook. <laughs> ah, Okey, okay, baik-baik. Okay. okay, okay ah. baik -baik. Uh, jadi kalau kau pergi ke sana, wajib singgah dekat kawasan-kawasan tertentu. -kawasan okay. Tadi saya Bobby sebut nampak banyaklah tempat di... Hmm. Tapi wajib pergi, nombor satu nak pergi mana Wajib pergi nak makan ke nak apa? Makan. Okay. Saya kalau nak lah, makan, ada dua tempat. Mm -hmm. Dua-duanya asam pedas. Okay. Satu di Sungai Sayong. Mm -hmm. Namanya di Sungai. Okay. Asap Pedas di Sungai. Ini okay. paling senanglah akses. Mm. Daripada peluang tu nak ke Sepang Ocik yang saya cakap tu. Mm -hmm. Sebelum Sungai Sayong, lebih kurang 2 meter, sebelum kilang ayam kat Sayong tu. Betul-betul okay. dekat makam tujuh. Tenggara tu sebelah kanan. Okey, tu di Santai. Satu okay. lagi lokasi? Satu lagi di Rantau Panjang tadi tu. Rantau Panjang. Oh, kat okay. Rantau Panjang tu pun ada juga Asap Pedas. Dulu dia buat makan atas rakit mm. Kena empat pokok Allah. Tapi kalau datang sekarang mm -hmm. Makan dekat kedai dia mm. Kedai macam kedai marah tu Ada mm. kedai dekat kampung tu lah mm. Sedapnya sama okay. Sama ada makan dekat kedai Ataupun makan di atas rakit Wahabi tunggu yeah. kami datang Baik insyaAllah okay. Terima okay. kasih YB Mazri Nasib yeah. Ahli Parlimen Tenggara Jawa okay. Bersama kita pada hari ini 15 minit masa YB Sekejap je masa berlalu okay. Seronok <laughs> bekerja tunggu Seronok dia. bekerja Jumpa lagi insyaAllah Assalamualaikum Wahabi Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh